Industri pengendalian haji dan umrah sering terpalit dengan isu penipuan serta kekecewaan berpanjangan dalam kalangan jemaah apabila ramai yang menjadi mangsa penipuan hingga menyebabkan kerugian puluhan juta ringgit kepada pihak yang tidak bertanggungjawab banyak langkah-langkah pencegahan sama ada dari pihak kerajaan Malaysia maupun kerajaan Arab Saudi telah dilaksanakan. Namun saban tahun, setiap kali bermulanya musim umrah atau haji, kes-kes penipuan tetap berlaku. Menurut Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, terdapat peningkatan dalam aduan mengenai penipuan pakej umrah sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Untuk tahun 2024 sahaja, Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya, MOTEC, telah merekodkan sejumlah 349 kes penipuan umrah oleh agensi penyelamatan dengan jumlah kerugian sebanyak RM14.9 juta. ringgit. Antara modus operandi yang sering digunakan oleh syarikat yang tidak bertanggungjawab ini termasuklah menawarkan pakej umrah dengan harga luar biasa, menjanjikan hotel bertaraf lima bintang, penggunaan dokumen palsu atau lesen yang telah tamat tempoh serta menggunakan taktik pemasaran yang mengelirukan. Justru bagi individu yang ingin mengerjakan umrah khasnya wanita perlu lebih peka mengenai ketelusan dan kredibiliti sesebuah agensi perkhidmatan. Kini, terdapat pelbagai tawaran pakej bagi mengerjakan umrah khasnya kepada golongan wanita yang menitikberatkan isu keselamatan ketika di Tanah Suci serta peraturan baru yang membenarkan wanita mengenunaikan umrah tanpa mahram namun memerlukan perancangan yang teliti. Secara realitinya, kita sebagai seorang wanita ni memang akan berdepan dengan isu keselamatan bila kita menunaikan umrah secara solo ataupun sebagai seorang wanita dan benda ni dekat mana-mana pun kalau kita melancung dekat luar negara, dekat negara mana-mana pun kita akan ada risiko keselamatan ni. Lagilah pula kalau di Tanah Arab tu mereka kurang mesra dengan jemaah wanita yang travel secara solo ni. Dan juga kita akan ada isu dengan kekangan bahasa. Kita susah nak berkomunikasi dengan mereka. Kita juga memberi penekanan terhadap isu fekah wanita yang mana ramai orang dekat luar sana mereka tak tahu ibadat umrah ni kita perlukan ilmu. Uh, persiapan kita sebab kita dah tahu set date tu awal. So jadi bila dah one month before tu kita dah praktis fizikal, berjalan sehari setengah jam and then praktis solat jenazah, doa-doa Kaabah semua tu. So insya-Allah slowly semua makin dekat tu makin dipermudahkanlah semuanya. Persiapan saya ni tak adalah macam uh, spesifik sangat macam orang lain. Cuba saya uh, lebih kepada apa? jaga pemakanan, jaga kesihatan. Diharapkan dengan kemudahan yang ditawarkan, perjalanan umrah bukan sekadar ibadah dan ziarah, tetapi satu penghayatan sirah perjuangan yang penuh ibrah. Semoga langkah ibadah ini menambah cinta kepada Rasulullah dan memperkukuh iman dalam meniti kehidupan seharian.